أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من السماعات مشفقون وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Katakanlah Muhammad, sesungguhnya aku hanya memberitahumu peringatan sesuai dengan wahyu. Tetapi orang-orang yang tuli tidak mahu mendengar seruan apabila mereka diberi peringatan. Dan jika mereka ditimpa sedikit sahaja azab Tuhanmu, pastilah mereka berkata, celakalah kami, sesungguhnya kami termasuk orang yang selalu menzalimi diri sendiri. Dan kami akan memasang timbangan yang tepat pada hari kiamat, maka tidak seorang pun dirugikan walau sedikit. Sekalipun hanya berat biji sawi, pasti kami mendatangkannya pahala, dan cukuplah kami yang membuat perhitungan. Dan sesungguhnya kami telah memberikan kepada Musa dan Harun Al-Furqan, kitab Taurat dan penerangan serta pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa.
iaitu orang-orang yang takut azab Tuhannya sekalipun mereka tidak melihatnya, dan mereka merasa takut akan tibanya hari kiamat. Dan ini Al-Quran adalah suatu peringatan yang mempunyai berkat yang telah kami turunkan. Adakah kamu mengingkarinya? Dan sesungguhnya sebelum dia, Musa dan Harun telah kami berikan kepada Ibrahim petunjuk, dan kami telah mengetahui segalanya. Ingatlah ketika dia, Ibrahim, berkata kepada ayahnya dan kaumnya, patung-patung apakah ini yang kamu tekun menyembahnya? Mereka menjawab, kami mendapati nenek moyang kami menyembahnya. Dia, Ibrahim, berkata, sesungguhnya kamu dan nenek moyang kamu berada dalam kesesatan yang nyata. Mereka berkata, adakah engkau datang kepada kami membawa kebenaran atau engkau main-main? Ibrahim menjawab, sebenarnya Tuhan kamu ialah Tuhan pemilik langit dan bumi. Dialah yang telah menciptakannya, dan aku termasuk orang yang dapat bersaksi atas itu. Dan demi Allah, sesungguhnya aku akan melakukan tipu daya terhadap berhala-berhalamu setelah kamu pergi meninggalkannya. Ucapan-ucapan itu diucapkan oleh Nabi Ibrahim AS dalam hati sahaja. Maksudnya Nabi Ibrahim AS akan menjalankan tipu dayanya untuk menghancurkan berhala-berhala mereka setelah mereka meninggalkan tempat-tempat baru itu. Ketika Ibrahim AS hendak memperlihatkan dan membuka mata kaumnya bahawa betapa lemah dan tak berdayanya berhala-berhala yang mereka sembah, Ibrahim mencari cara untuk membukakan hujah kepada mereka. Mulalah Ibrahim AS mencari kesempatan yang tepat supaya dapat melakukan sesuatu terhadap berhala-berhala yang mereka sembah. Ia memandang sekilas ke bintang-bintang lalu berkata, sesungguhnya aku sakit. Tujuannya agar mereka menghindari dirinya ketika mereka mendengar sakit itu. Ibrahim melakukan seperti itu agar dapat sampai ke tempat berhala-berhala mereka. Waktu itu mereka memiliki hari besar yang mereka rayakan sekali pada setiap tahun. Mereka semua keluar untuk merayakannya. Tatkala mereka keluar, Ibrahim segera menuju tempat berhala-berhala mereka secara diam-diam sambil mengatakan, demi Allah, sungguh aku akan melakukan tipu daya terhadap berhala-berhalamu setelah kamu pergi meninggalkannya. Ucapan Ibrahim ini terdengar oleh orang yang lemah yang tidak ikut dalam perayaan di kalangan mereka dan orang yang paling akhir keluar. Dia pun menuju berhala-berhala yang berada di sebuah ruangan yang sangat besar. Berhala-berhala itu ditempatkan bersusun, tiap-tiap satu berhala yang besar, dan di sampingnya berhala yang kecil sampai penuh. Setelah mereka menganggap cukup menyajikan makanan-makanan di hadapan berhala-berhala itu, mereka berkata, kami tinggalkan untuk Tuhan-Tuhan hingga kami kembali. Silakan untuk dimakan. Ketika Ibrahim melihat makanan-makanan yang disajikan di hadapan berhala-berhala mereka itu, Ibrahim berkata, mengapa kamu tidak memakannya? Ketika tidak ada seorang pun yang menjawab, dia berkata, mengapa kamu tidak berkata-kata? Lalu dihadapinya berhala-berhala itu sambil memukulnya dengan tangan kanannya. Ia meleburkannya dengan kapak di tangan kanannya, dan tidak ada yang tertinggal kecuali berhala yang paling besar. Lalu Ibrahim meletakkan kapak yang dia gunakan itu pada tangan berhala tersebut. Ibrahim pun meninggalkannya. Ketika kaumnya kembali daripada perayaan itu dan melihat apa yang berlaku pada berhala-berhala mereka, mereka pun tercengang dan menganggapnya sebagai masalah yang sangat serius. Mereka berkata, siapakah yang melakukan perbuatan ini terhadap Tuhan-Tuhan kami? Sungguh dia termasuk orang yang zalim. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa di antara kamu melihat kemungkaran, hendaklah dia mencegah kemungkaran itu dengan tangannya,
Jika tidak mampu, hendaklah mencegahnya dengan lisan. Jika tidak mampu juga, hendaklah dia mencegahnya dengan hati. Itulah selemah-lemah iman. Hadis riwayat Muslim. Hadis di atas memberi pelajaran wajib mengubah kemungkaran dengan kemudahan atau perantara apa saja yang memungkinkan manfaat. Daripada mengingkari kemungkaran dengan hati adalah membenci kemungkaran dan mengingatkan diri kita untuk selalu mengingkarinya. Memerintahkan kebaikan dan menolak kemungkaran merupakan urusan umat Islam yang sifatnya kemasyarakatan. Kerana hal tersebut fardu kifayah, perkara wajib yang dilakukan oleh sebahagian umat Islam. Disebutkan bahawa hadis di atas merupakan 1/3 ajaran Islam, kerana mencakupi perintah atas kebaikan dan penolakan terhadap kemungkaran. Ada pula yang mengatakan bahawa hadis itu mencakupi seluruh ajaran Islam, kerana amalan-amalan syariat itu ada yang sifatnya kebaikan yang wajib untuk dikerjakan, ada pula kemungkaran yang wajib ditinggalkan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata tentang pemberian syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Pergilah menemui Ibrahim." Lalu mereka menemui Ibrahim sambil berkata, "Wahai Ibrahim, engkau adalah Nabi Allah dan Khalilnya daripada penduduk bumi. Mintakanlah syafaat untuk kami kepada Rabbmu. Tidakkah engkau lihat keadaan kami?" Lalu baginda menjawab, "Sungguh suatu hari Rabbku telah marah dengan kemarahan yang belum pernah marah sebelumnya seperti itu, dan tidak juga marah setelahnya seperti itu. Aku dahulu pernah berdusta dengan 3 kedustaan." Lalu baginda sebutkan hal tersebut. "Diriku sendiri pun perlu syafaat." Dalam riwayat melalui jalur Abu Zurrah terdapat tambahan dalam kisah Ibrahim yang menyebutkan perkataan Ibrahim tentang sebuah planet, "Inilah Rabbku." Juga perkataan Ibrahim berkenaan dengan Tuhan-Tuhan sembahan orang-orang musyrik daripada kaumnya, bahkan yang telah menghancurkannya adalah patung yang paling besar ini. Juga perkataan Ibrahim, "Sesungguhnya aku sakit." Baginda bersabda, "Demi zat dan jiwa Muhammad berada di tangannya, sesungguhnya jarak di antara 2 daun pintu daripada daun-daun pintu syurga adalah bagaikan jarak antara Mekah dan Hajar atau Hajar dan Mekah." Hadis riwayat Muslim. Apa yang dikatakan oleh Raja Namrud beserta pengikutnya terhadap Ibrahim setelah ternyata berhala-berhala yang dijadikan Tuhan mereka hancur lebur, sungguh dia termasuk orang yang zalim. Seandainya mereka benar-benar berfikir dan menggunakan akal sihat, maka apa yang mereka lakukan akan menjadi sebuah bukti yang nyata bagi mereka. Mengapa Tuhan-Tuhan yang mereka sembah selama ini dapat dihancurkan? Apabila benar berhala-berhala itu Tuhan mereka, mengapa mereka tidak kuasa membela diri daripada orang yang hendak merosakkannya? Akan tetapi kerana kebodohan mereka, kurangnya pemikiran mereka, terlalu sesat dan kufur, mereka malah mengatakan, "Siapa yang melakukan perbuatan ini terhadap Tuhan-Tuhan kami, dia termasuk orang yang zalim." Sadaqallahul azim.